Salam bahagia, jadi bertemu semula ya di YouTube channel Ishak bin Ismail. Jadi semoga semua ya di hujung tahun ini ya sihat sejahtera. Jadi ya good news ya. Hujung tahun ya, ramai yang pulang ke kampung. Jadi itu good news sosolah ya. Jadi kita sama-samalah berjaga-jagalah ya. Jadi pada malam ini dipaparkan koleksi ya, duit shilling ya, yang dipanggil duit shilling kris ya. Jadi inilah duit shilling yang kita katakan ya sangat bernilai ya. Jadi nilai-nilainya bergantung kepada kualiti dan juga ya kesediaan duit shilling itu. Maksudnya ketika kita ya dapat duit shilling itu, jadi adakah dia sudah cala dan sebagainya. Jadi pada paparan malam ini saya letak harga lebih kurang RM300 sekeping lah. Sebab berdasarkan ya beberapa faktor ya, contohnya ada cala ya, ada stain ya. Jadi sudah tentulah ya harganya tidak boleh naik lebih daripada RM300. Itulah yang dikatakan duit shilling lama ada harganya ya. Terutamanya bagi yang very sentimental ya, jumpa duit shilling ini di mana letaknya ketika dia ya dijumpai, itu yang dikatakan kenangan ya. Kenangan itu mencubit ya perasaan kita. Mencuit pun lah, hantam sajalah. Jadi pada sembang-sembang ya bersama malam ini, saya nak berkatakan bahawa pada satu wawancara dalam televisyen hari ini, seorang ya pakar lah ya, a Chinese man ya, beliau telah ditanya bagaimana politik ya patutnya disediakan. Maknanya politik ya menghadapi PRU ke-15 ya. Jadi ya, beliau menghantam ya, betul-betul hantam orang Melayu lah. Dalam ya wawancara itu beliau menyatakan bahawa orang Cina tak ada masalah nak sokong mana pun ya. Tak kisahlah 95% sokong Cina pun, itu tak penting dia kata. Sebenarnya politik ya di Malaysia ini bergantung kepada kaum yang dominan, iaitu kaum Melayu. Jadi ya dengan ya pandangan seorang Chinese ya, seorang Cina ya, kaum bangsa Cina ya. Beliau hantam dia kata ya, parti politik Melayu berpecah belah ya. Dia pun hairan dia kata, kalau ini berterusan ya, beliau ya menyebut bahawa ya politik di Malaysia akan jahanam lah ya. Jadi itulah, beliau juga menyebut politik Muslim ya, parti Muslim. Jadi ya, dalam saranan beliau itu, beliau mengkehendakilah orang Melayu supaya bersatu dengan pucuk pimpinan yang ya baru ya, yang meyakinkan rakyat, yang stabil dan ya lebih bertanggungjawab. Jadi beliau menyebut ya, beliau tak kisah ya, maksudnya bangsa Cina tak kisah siapa di atas actually. Yang penting ialah beliau menyebut mestilah politik yang stabil, baru ekonomi akan stabil. Ya, dia kata Cina tak penting politik. Cina pentingkan kestabilan politik menjamin ya kemakmuran ekonomi. Dan sudah tentulah yang lain-lain itu akan ikut. Itu pandangan beliau. Jadi saya tabik betul lah kepada pakar itu ya, seorang Chinese, maaf ya tak sempat.